Masih ada? Namanya kebakar. Hai. Halo. Mau main apa? Kembang api. Mana kembang api? Ini. No, kayak ngambilin. Hati-hati ya. Ya sudah. Oh my god. Ayo lagi. Wah. Ayo lagi. Bumi. Bumi takut nggak? Mukanya tegang. Aku Majuan, Bumi, majuan. Majuan. Lagi. Paling cepat kamu kenain ke Bumi, paling cepat. cepat. Kak, siapa namanya Bima? Langsung taruh bawah. Jangan tutup gempang. Nanda. Dua. Jangan diikut bawah kayak gitu. Nanda dua. Enggak. Ya. Takut guys. Udah kami ya. Jangan kenain aku. Yes. Makannya udah habis juga takut nih. Mau nggak? Takut. Pegang. Kalau udah takut. Bawa sini. Ditiup. Ini nggak berani. Masih ada? Namanya kebakar. Bumi takut. Oke, sudah kita sini lagi. Iya. Oh my god, ayo. Jangan dijauhin. Oh no! Mana depannya? Sama petesan. Sama sandok hilang. Emang kamu berani? Ya. Agak takut dikit. Orang tua ini hobi main PUBG. Legendary! Orang tua ini. Akhirnya dibilang orang tua ini. Wow. Aku lihat.
Dadah. Loh, Mas Bumi terlambat. Bening takut? Takut? Takut ya? Teman-teman. Nggak berani ya? Ya udah dadah. Like, share, comment, don't forget to subscribe. Selamat lebaran, bilang dong. Selamat lebaran. Dadah, assalamualaikum. Dadah. Assalamualaikum.